even get to God. Assalamualaikum. Selamat malam-malam. Hari ini kita berada di di mana? Di Gurun Taman Permai Utama, Gurun Pit Stop. Projek kita nak tahu projek apa kita hari ni. Jom. Kita kat sini. Kita nak tukar kelas motor ni. Tukar kelas motor ni. Nak tahu kelas apa dia guna. Jom kita tengok. Dia guna kelas daripada Kevlar kelas dish daripada toe baki ya. Bukan tokak kaki ya. Toe baki. Dan yang satu lagi pun sama juga. Kita nak tukar kelas. Kelas dia? Kelas daripada Cozy. Bila ada kita tengok apa toe baki, tokak kaki lah. Toe baki dan Cozy. Ini apa perbezaan dah. Okay. Komen yang nak tahu sama dia. Ya, kita ada komen kita kat sini. Komen lah. Komen Wan Hijau ya. AKA. Ni yang dah pakai ya. Brand Cozy. Brand Cozy juga dah pakai. Okay. Dah terangkan tempat apa berbeza dah Cozy. Dia tengok. Mileage apa ni bukan? Mileage sekarang dah 41 lah tukar 20K kali tu. Ni 20K. 20K kelas. Tengok. Masih cun lagi. Ya. Masih cun lagi. Tak ada kesan terbakar apa. Dia zoom sikit. Tu. Zoom. Dia cun tak. Tak bawa ni. Apa ada bawa? Tak ada bawa kan? Tak ada angin lah. Tak ada angin. Jadi minyak hitam lah juga. Itu minyak hitam penting. Pakai original punya minyak hitam. Jangan pakai second hand. Jangan pakai minyak belacak. Nanti rantai kerah. Okey, minyak apa yang kita nak guna ni? Untuk motor ni ya. Cek balik. Kita akan guna daripada brand Motul lah, 1040 API SS nya 1 liter kita guna minyak tu. Dan untuk motor satu lagi macam biasa kita pakai Motul juga. Tapi 300V ya. Bukan cerita 300 tu, bukan 300V 1040 juga. 40% sintetik ya. Sedikit kata-kata daripada owner motor ni ya. Tu. Nak ubah selera pula. Ya. Yeah. Kelas original. Kita try tiga tu bagi. Tokak bukan kau tokak kaki ya. Tu bagi. Tu stop. Okay. Assalamualaikum sama kita. Hari ni kita berada di sambung balik ya. Gurun tadi ya. Kita nak review satu benda lagi ya. Yang depa duk war-warkan lah. Nak tahu kita review apa? Jom. Tu. Nampak-nampak macam kuman kan saat kita zoom. Kita zoom satu benda dulu ah. Tu baki ya, spring dia. Satu. Ini daripada M-Force. Ya. Standard spring ah. Okey. Dan ini daripada Cozy. Spring class Cozy ya. Dan yang ni daripada WE Performance. Ya. Okey, sekejap lah. Kita pas kamera kat. Ketinggiannya tak lari lah. Ada berapa mm ya. Kaliper. Ya, ni kaliper kita. Kaliper keramat. Kalau tak buat kaliper, spring malam ni. Okey dah. Kita ukur toe baki tu. Okey, ni toe baki ya. Toe baki dia tinggi dia 3 mana lebih. 3.3 mm ah. Toe baki kat kotak dia dah. Tu 3. Kotak dia 3.3.5. Itu dia punya tinggian. Ini spring standard daripada M-Force ah. M-Force. Original. Ni 3.2 standard 3.2 terbaki 3.3. Ni kita tengok Cozy pula. Cozy ya.
Aku Z paling tinggi ya. 3.5 berapa ni? 3.5. 3.5 daripada Gozi. And spring daripada WE Performance ya. 3.6.5. Oh, ini daripada Padu. WE Performance. Tu, terangkat. Ya, yeah. Okey, tu saja daripada saya. Ni kat sana ni gemuk. Ha, gemuk dia pula. Tengok. Pergi apa tak mau. Kita ambil. Ni spring standard ya. Spring standard 1.3. 1.5 mm. 1.3. 5. 1.5. 1.5 standard. Tu baki. Sama. Cozy. Cozy dia lebih sikit ah, 1.5 1.6. Okey, WE Performance. Sama dengan yang tu baki standard RFS. Kita pegang tengok beza dia. Tengok beza dia. Okay. Lingkaran dia tebal. Lingkaran tebal lagi WE Performance lah. Ya, WE Performance lebih tebal. Lebih tebal. Okay, itu saja daripada saya. Fikir-fikirkanlah ya rakan-rakan.